pendatang ya, semua Hari ini saya akan terangkan mengenai isu penderaan kanak-kanak Mari kita tengok latar belakang sekarang Antara isu yang semakin membimbangkan di Malaysia pada masa kini ialah penderaan kanak-kanak yang -kanak. merujuk kepada sebarang bentuk penganiayaan fizikal, emosi, seksual atau pengabaian terhadap kanak-kanak di bawah umur 18 tahun. Ia bermaksud apa sahaja tindakan yang menyakiti, menakutkan, mencelarakan atau mengabaikan hak serta kebajikan seorang anak. Isu ini semakin mendapat perhatian masyarakat kerana melibatkan kesejahteraan dan masa depan. Generasi muda negara menurut data Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, ribuan kes penderaan kanak-kanak dilaporkan setiap tahun pun Malaysia termasuk penderaan fizikal, emosi, seksual dan pengabaian. Statistik ini amat membimbangkan kerana menunjukkan bahawa semakin ramai kanak-kanak menjadi mangsa penderaan dalam rumah sendiri sama ada oleh ibu bapa, penjaga atau individu terdekat. Contohnya, dalam beberapa tahun kebelakangan, ini banyak kes yang dilaporkan di melibatkan kanak-kanak dipukul, dikurung, malah ada yang meninggal dunia akibat didera dengan kejam. Selain itu, penderaan emosi dan seksual juga semakin meningkat walaupun ramai mangsa tidak berani membuat laporan. Ramai kanak-kanak menderita dalam diam kerana takut dimarahi atau tidak kepada siapa harus mengadu. Situasi ini menunjukkan bahawa penderaan bukan saja memberi kesan fizikal tetapi juga meninggalkan trauma mendalam terhadap emosi dan perkembangan mental mangsa. Bagi melindungi hak kanak-kanak, Kerajaan Malaysia telah berkenalkan Akta Kanak-Kanak 2001 pindaan ke 2016. Akta ini diwujudkan untuk memastikan setiap kanak-kanak mendapat perlindungan sewajarnya daripada sebarang bentuk penderaan dan pengabaian. Namun begitu, walaupun undang-undang telah digubal, jumlah kes penderaan masih menunjukkan peningkatan. Hal ini jelas menunjukkan bahawa masih ramai dalam kalangan masyarakat yang kurang peka terhadap hak dan kebajikan kanak-kanak. Secara keseluruhannya, isu penderaan kanak-kanak merupakan masalah serius yang perlu dipandang berat oleh semua pihak. Ia bukan hanya tanggungjawab keluarga tetapi juga tanggungjawab masyarakat dan negara kanak-kanak ialah aset berharga yang akan membentuk masa depan negara. Maka mereka wajar dihendaki, disayangi dan dibesarkan dalam suasana yang aman dan positif. Cikgu. Kenapa cikgu cari saya? Paling dulu dulu saya dengar semua guru kelas awak cakap awak tidur dalam kelas Tak bagi perhatian dalam kelas, kenapa ya? Sebab saya asyik bagi saya buat kerja Di rumah saya ada masa belajar Jangan bagi alasan pelik Semua orang buat kerja dekat rumah Cukup! Jangan cakap banyak Esok saya nak jumpa emak Eh, ayuh cepat! Kau buat apa kau sekolahnya? Eh. Ma. Aku mama. Eh Mak ada dua apa Ya, boleh duduk. Payah, saya juga. Ah, Amat saja. Okey. Okay. Tak okay. failing okay. tu, saya bagi you tidur. Semua gagal. Dia selalu, ada saya dengar, teacher-teacher diorang complain kong dekat saya. Failing tidur dalam kelas paling tak buang attention dalam kelas Dia selalu tidur, selalu jadi orang yang senyap Tak tak kawan dengan sesiapa, tak belajar, semua tu buat Dia buat ni, dia Eh! Saya tak tahu pula anak saya macam ni Benda buat kat sekolah, buat sekolah oh, oh, dia Semua ni kan Jangan marah lah Eh, buat ni Peruk dia ambil Aku tak cakap dengan cikgu ni Saya Eh, hey. benda buat kat sekolah ni semua kau buat apa ni? Aku korang dekat sekolah, belajar, tu tak? Lah. Eva -ah semua. Eh, kau tak Aku, aku bayar. Kau bayar. Ayo, macam marah dekat sini. Ayo, dia. apa? Pun. Eh, ya, aku. Jangan. Tapi Saya gojek. Saya nak. Aku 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 Aku nak. Aku nak. Aku nak. Aku nak. Aku Balik Eh, kau asyik tak nak masuk ke?! Masuklah! Sorry, saya sorry, sorry. Hey, negeri, hey, tak maaf! Eh, boleh-boleh je Kau belajar? Eh, kau, kau sekolah pun kau memang gagal lah semua! Macam biar akulah bagi kau belajar! Jom lah! Tengok kerja! Tak nak, Nanti saya habis belajar, saya akan buat! Eh, akan kata kau pergi buat tu buat! Lihat! Eh, sini! Okay? tahu tak hari ini Miss uh, Pang saya dia marah saya kerana semua subjektif. jangan takut ya Pei. Saya boleh faham masalah Allah. Tapi mari suruh buat kerja rumah. Saya pun faham. Tak apa. jangan takut. Saya boleh tolong awak Pilih. Baiklah Pak. Jangan nangis tak. Ayuh. Semua okey. Lah. kongsikan tentang lima faktor utama yang menyebabkan berlaku penderaan kanak-kanak di Malaysia. Antara faktor utama ialah tekanan hidup dan masalah ekonomi. Ramai ibu bapa yang menghadapi kesempitan hidup seperti gaji yang tidak cukup atau kehilangan pekerjaan disebabkan tekanan kewangan yang tinggi yang ada yang mudah marah dan melepaskan emosi kepada kanak-kanak. Contohnya, seorang bapa yang hilang kerja mungkin mengukur atau menengking kanak hanya kerana dia meminta duit belanja ke sekolah. Selain itu, masalah rumah tangga dan konflik keluarga juga menjadi menjumpang besar kepada penderaan kanak-kanak Bila ibu bapa sering bergaduh, bercerai atau berlaku keganasan dalam rumah tangga Anak yang tidak bersalah sering menjadi mangsa Sebagai contohnya, ada ibu yang kecewa dengan suami selalu memukul anak kanak-kanak Kerana tidak dapat mengawal tekanan emosi Seterusnya, poin yang ketiga adalah penyalahguna guna darah dan konflik turut menjadi punca yang penting dalam penderaan kanak-kanak di Malaysia. Ibu bapa atau penjaga yang ketahiran dan ketahiran bahan yang terlarang suka mengawal diri dan gagal memberikan kasih sayang serta, uh, serta pencapaian yang sepatutnya. Mereka mungkin tinggalkan kasar, meninggalkan anak tanpa pengawasan atau tidak menjadikan makanan yang cukup. Seorang ibu yang ketahian tanah meninggalkan anak kecil sendirian di rumah kerana ia keluar mencari bekalan dadah. Tambahan pula, kurang kesedaran tentang hak kanak-kanak turut menyebabkan pendarahan terus berlaku. Masih ramai ibu bapa yang berangka bahawa memukul kanak-kanak adalah cara yang terbaik untuk mendisiplinkan mereka. Namun sebenarnya ia boleh menjejaskan emosi dan psikologi anak-anak. Sebagai contoh, ada ibu bapa yang memukul kanak dengan tali pinggang hanya kerana anak gagal dalam pemeriksaan. Ayat sekali, orang kasihan dan nilai moral dalam keluarga menjadi antara punca yang utama. Dalam du dunia moden yang sibuk, ramai ibu bapa telah terlalu menumpangkan perhatian kepada kerja dan urusan peribadi sehingga mengabaikan anak-anak. Apabila anak-anak berasa tidak disayang, mereka mudah tertekan dan mengalami kesedihan. Contohnya, seorang ibu yang sibuk kerja sering menengking anak apabila anak cuba berbuat atau menjebakkan uh, menyebabkan anak yang tidak berasa like, tidak berasa tidak dihargai Kesimpulannya, lima-lima faktor ini adalah Antara menyebabkan utama berlaku penderahan kanak-kanak di Malaysia Tekanan hidup, konflik keluarga, ketagihan, kurang kesedaran dan kurang kesayangan Semua ini memainkan peranan penting Sebagai masyarakat yang prihatin Kita yang perlu tahu peka terhadap tanda-tanda penderahan Dan sama-sama berusaha untuk melindungi anak-anak Kerana mereka adalah masa depan negara ini tidak buat dengan begitu pantas Ke Keadaan seperti ini kita boleh lihat dengan kurang pada masa-masa kanak-kanak seperti ini Okey, sepertinya seterusnya adalah kesan lebam dan luka Kesan seterusnya adalah kesan emosi dan psikologi Penderangan yang berterusan boleh menyebabkan mangsa menjadi trauma atau kemurungan Kesan seterusnya adalah kesan emosi dan psikologi Penderangan yang berterusan boleh menyebabkan mangsa menjadi buruk dan trauma kepada orang dewasa Selain itu terdapat juga kesan sosial di mana kanak-kanak tersebut berubah menjadi diam dan sikap penyakitan -penyak mereka dalam diri mereka sendiri dan dia juga mereka menjadi sukar untuk berdawa dengan orang lain terutamanya orang di bahasa kini telah penyebab kerana mereka mendapat trauma dan keburungan Kesan yang terakhir ialah kesan jangka panjang di mana kita boleh lihat kanak-kanak apabila mencapai sebuah dewasa mereka menjadi punca kenapa keganasan di Malaysia makin bertambah pada kali ini Antara langkah utama ialah memberikan pendidikan dan kesedaran kepada ibu bapa serta masyarakat Ibu bapa perlu didik tentang cara pendidik anak dengan penuh kasih sayang bukan kekerasan Kampen kesedaran melalui media sosial, televisyen dan sekolah boleh bantu masyarakat faham apa itu penderaan dan bagaimana cara melaporkannya. Contohnya, kampen seperti stop child abuse boleh dijarankan di sekolah dan komuniti tempatan. Selain itu, keperluan undang-undang perlu diperkasakan. Kerajaan perlu memastikan pelaku penderaan menerima hukuman yang setimpal supaya menjadi pengajaran kepada orang lain agensi seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat JKA dan polis juga perlu penting tak cepat apabila menerima laporan kenderaan. Contohnya, jika kira mendengar tangkisan atau melihat tanda kenderaan, laporan boleh dibuat segera untuk menyelamatkan mangsa. Seterusnya, meningkatkan peranan komuniti dan masyarakat sekeliling. Jangan berdiam diri bila nampak penderaan berlaku. Kita boleh bantu dengan menasihati, melaporkan kepada pihak berkuasa atau memberi sokongan kepada mangsa. Sebagai contoh, jiran atau rakan boleh menjadi saksi penting untuk memperhentikan penderaan sebelum terlambat. Tambahan pula, pimpinan dan kaunseling keluarga sangat penting. Ibu bapa yang mengalami tekanan masalah rumah tangga atau pergatihan perlu dibantu oleh kaunselor dan pihak berwajib. Dengan pimpinan yang betul, mereka boleh belajar mengawal emosi dan memperbaiki hubungan dengan anak-anak. Contohnya, program counseling uh, diadakan di pusat komuniti atau sekolah. Akhir sekali, memupuk kasih sayang dan nilai moral dalam keluarga Rana masa bersama anak-anak tengah masalah mereka dan tunjukkan kasih sayang Anak-anak yang disayangi akan membesar dengan keadaan yang lebih bahagia dan yakin diri Contohnya, ibu bapa boleh makan bersama dengan anak-anak Berbuat tentang sekolah dan beri pujan bila anak melakukan perkara baik Baru-baru ini, seorang lelaki berusia 32 tahun ditahan di kampung Rampangi, Santubong kerana disyaki penera seorang kanak-kanak perempuan berusia 3 tahun hingga maut. Kes ini menunjukkan bahawa penderaan kanak-kanak masih berlaku walaupun banyak kempen kesedaran dijalankan. Antara punca utama ialah tekanan hidup, pengaruh alkohol atau dadah dan kurang kesedaran tentang hak kanak-kanak. Ada juga yang mendera kerana gagal mengawal emosi dan tidak tahu cara mendidik anak dengan baik. Kesan daripada penderaan ini sangat serius Bukan sahaja menyebabkan kematian dan trauma tetapi juga menjejaskan imej masyarakat serta membentuk generasi yang tidak stabil emosi. Antara langkah mengatasinya ialah memperketatkan hukuman, mendidik ibu bapa tentang keibubapaan positif dan masyarakat perlu berani melaporkan kes penderaan kepada pihak berkuasa. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu menolak kekejaman dan membina masyarakat penyayang demi masa depan anak-anak kita. sebagai kesimpulan, isu penderaan kanak-kanak bukanlah perkara yang boleh dipandang ringan. Kerana setiap hari masih ada anak-anak yang menjadi mangsa penderaan fizikal, emosi maupun seksual. Dan perkara ini meninggalkan kesan trauma yang mendalam terhadap perkembangan mereka. Kanak-kanak seharusnya dibesarkan dengan suasana yang penuh kasih sayang dan keselamatan dan bukannya ketakutan. Kita semua mempunyai tanggungjawab untuk melindungi mereka. Jika kita melihat tanda-tanda penderaan seperti lebam yang mencurigakan perubahan sikap yang ketara atau ketakutan yang melampau terhadap seseorang, jangan diam. Laporkan kepada pihak berkuasa seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat atau Polis. Langkah kecil ini mungkin mampu menyelamatkan nyawa seorang anak kecil. Sebagai masyarakat, kita mesti menanam nilai empati dan kasih sayang dalam diri serta mendidik orang sekeliling tentang pentingnya hak kanak-kanak. Ingatlah, kanak-kanak hari ini adalah pemimpin masa depan negara. Lindungi mereka, sayangi mereka, dan jadilah suara buat mereka yang tidak mampu bersuara. Mari kita sama-sama hentikan penderaan kanak-kanak dan bina dunia yang lebih selamat untuk generasi akan datang sekian terima kasih